Okey, kita akan buka web livevoicesheet.com. Okey. Akan nampak macam ni, ini homepage dia. Okey. Sini student access dan kanan adalah teacher access. So, kita akan teacher access. Siapa yang belum register, register dulu. Right, register. Silah maklumat-maklumat ni. Yang penting-penting je lah. Ini tak perlu kot. Jadi sini ada information. Okay. Then register. Bila dah register, isi username, isi password, enter. Alright. So, dia akan keluar nama. Dan saya tulis cikgu Azdat. Okay, seterusnya. Kita akan buat. Inilah, kita akan pilih siapa yang nak tengok tutorial, nak video tutorial. Boleh tengok. Okay, saya terus ke get start. Okay, choose file. Kita choose file tadi yang save as PDF tadi. Alright. Then upload. Alright. So inilah file yang kita upload. Okay, untuk soalan pertama ni, saya nak buat macam multiple choice lah. So murid boleh pilih jawapan-jawapan yang betul. Okay, mula-mula saya akan buat ni box ni dulu. Alright, so tulis senang. Ya, satu-satu pun boleh, semua sekali tukus pun boleh. Tak salah. Alright, so dalam ni tulis select. Okay, contoh ini jawapan dia, tulis yes. So, contoh ini jawapan dia. Ini bukan jawapan dia, tulis no. Right, ni juga select yes. Jawapan dia select yes. Right, okay, so kita preview dulu. So, dia akan jadi macam ni. So, budak boleh pilih lah mana jawapan yang betul. Contoh budak pilih ni. Okay, dan ni. Okay, alright. Okay, kita pergi ke soalan nombor 2. Okay, misal soalan nombor 2 ni, saya nak buat checkbox. So, budak check mana yang betul. Okay, macam mana cara dia. Okay, contoh kita buat sama juga. Kita buat kotak dulu. Alright. Okay, kita tulis tick. Tick pula. Tick, contoh ini jawapan dia yes. Jawapan dia juga yes. Ini bukan jawapan dia, tick no. Dan ini tick no. Tick no, right. Okay, so kita preview. Okay, dia akan keluar macam ni. Okay, so tak akan tick lah. Contoh, dia nak tick semua. Dia tak tahu jawapan, dia tick semua. Okay, right. Okay, kita pergi soalan nombor 3. Okay, soalan nombor 3 ni budak isi jawapan. Budak isi jawapan ni, ini kalau ada jawapan yang betul, pilihan jawapan yang betul, isi lah. Macam murid akan rasa sakit di bahagian tangan. Kalau ada pilihan yang lain, okay, slash palangkan dia, murid akan cedera. Ataupun tangan murid akan cedera. Kisah. Okay. Okay, so preview dia akan kosong je lah. So ini untuk budak tulis jawapan. Ni saya selalu nak tulis apa kan. Murid itu dia nak makan ragam, boleh. Murid itu akan berasa sakit apabila balik rumah. Tapi jawapan ni tak ada dalam skema jawapan yang kita tulis tadi. So nanti bila check jawapan, dia akan jadi merah. Salah lah, tapi boleh diterima lah. So kena manual check lah dia punya markah. Okay, alright. Okay, kita pergi soalan yang keempat. Okay, soalan keempat ni saya nak buat dia pilih lah. Soalan dia susun dengan betul fasa-fasa dalam 4 jawapan. Okay, so dia kena tulis 1, 2, 3, 4 lah.
Okay, so saya nak buat dia drop down. So dia akan boleh dia akan ni dia drop down ni macam kita klik keluar 1 2 3 4. Okey. Choose 1 palang 2 palang 3 palang 4. Okey, so kita bintangkan dekat nombor yang jawapan dia. Okey, contoh fasa lonjakan ni dia punya fasa yang kedua. So kita bintangkan depan 2. Alright. Okey, kita buat ni pula. Kalau malas, copy je lah. Okay, choose ni, copy. Okay, copy je. Ctrl C, Ctrl V. Alright. So, fasa pendaratan. Fasa pendaratan ni, fasa yang nombor 4. So, letak bintang kat depan nombor 4. Okay. So, buat box lagi. Okay, dah. Kita go. Paste lagi, Ctrl V, paste. Fasa penujuan ni ialah fasa yang pertama. So bintang depan fasa, bintang depan nombor 1. Okay, fasa layanan ialah fasa yang ketiga. So bintang depan nombor 3. Alright, so kita preview. Alright, so dia yang sini. Ni namanya drop down. Drop down, so dah pilih. Okay, fasa lonjakan 1. Fasa lonjakan 2. Fasa lonjakan 3. Fasa lonjakan 4. Okey, ataupun boleh juga kita buat lain. Contoh kita nak buat apa? Ni salah satu lah. Ataupun kita nak buat apa ni? Macam tadi. Macam yang ini. So, ni fasa 2, kita buatlah 2. Ni fasa 3, less 4. Fasa 4, less 4. Fasa 1, tulis 1. Kita tulis jawapan yang betul. Fasa 3, tulis 3. Boleh juga. Macam ni. Yang bawah ni, macam ni. So, preview dia, sama je. Budak akan tu. Budak akan ni, budak akan dah. Okay, ni fasa apa? Fasa, fasa yang dia akan fasa 3. Fasa pendaratan, fasa 4. Fasa 1. Fasa layangan. So banyak cara lah, drop down boleh, tulis boleh. Okey, kita pergi ke soalan yang kelima. Yang kelima ni saya nak ajar macam mana nak buat tarik. Padankan jawapan yang betul dengan bulat garisan. Okey, macam nak tarik garisan kan. Okey, kita buat kotak dulu. Kita buat kotak. Kita buat kotak. Alright. Okey. Ni kita tarik join. J-O-I-N titik bertindih 1. Ok, mana? Kategori serangan. Jawapan dia bola sepak. So, kita buatlah kotak sini. Tulis join 1. Ok, kategori jaringan. Join 2 lah. So, mana dia punya kategori jaring? Dia punya permainan badminton menggunakan jaring. So, kita tulis lah join 2. Alright, kategori memadang. Okay, join 3. Jawapan dia softball. Okay, join 3. Alright. Okay, saya tengok preview dulu. Preview. Okay, ni. So, dah akan, okay, bila macam ni dia akan keluar pensel. Kategori serangan, mana dia akan tarik, tulis, gigah, apa siapa. Kategori jaring, jaring apa, badminton. Dan memadam. Alright. Okay, yang soalan yang keenam ni saya nak buat budak boleh drag ni jawapan dia ke dalam kotak ni. Alright, macam mana? So dia so padankan aktiviti mengikut gambar yang dia beri. Okay, kita buatlah kotak dulu, semua senang. Kita buat text box dulu. Ini text box. Ini text box. Ini text box. Alright. Okay, untuk jawapan kita tulis drag. Sebab kita nak drag, drag 1. So, nak drop kat mana? Drop kat jawapan ni lah.
jangkauan melunjur. Jangkauan melunjur, okey ni. Drop. Drop satu. Okey. Tekan tubi ni kita buat drag dua. So mana tekan tubi, okey ni. Kita buat drop. Dapat drag, kita drop dua. Naik turun bangku, kita buat drag 3. Dan yang ni, kita buat drop 3. Okey. Kita tengok preview macam mana jadi dia. So, budak akan drag lah. Jangkauan melunjur, kita dia akan drag. Di mana? Ni. Jangkauan melunjur. Tekan to B. Tekan drag di sini. Dan naik turun bangku. Okey. So, okay, dah siap semua. Dah siap semua. Kita save. Kita save. Alright. Okay, ini yang belah kiri ni. Yes, I want to share my worksheet with other teacher. Maksudnya, kita share dekat umum lah, public. So, mana yang contoh kalau yang ada menggunakan sumber daripada lain, better janganlah kita buat no, I want to keep it private. Okay, kita tekan. Okay, contoh. Test PJK. Alright, save. Alright, kita buka open worksheet. Inilah, ini yang kita buat tadi. So ada link ni, kita ambil link ni, copy bagi kat budak. Budak akan jawab. Okay, kalau dah siap, okay, kita pergi kepada my worksheet. Right. So inilah, ini kita punya ujian yang kita, soalan yang kita buat tadi. Okay, sekarang ni kita nak susun dalam satu ikut kelas ke ikut tingkatan ke kan. Okay, kita pergi kepada my workbook. Right. Okay, contoh PJK tingkatan 2. Make new workbook. Okay, so kita dua kan. Alright. Okay, so tak ada lagi. There are no worksheets in this workbook. Okay, so kita pergi kepada my worksheet balik semula. Okay, ini test PJK. Kita klik test PJK, add to my workbook. Ni klik atas ni. Okay, dan pilih ya, PJK dengan tadi. Okay, add worksheet to selected workbooks. Alright. So kita kembali semula kepada my workbook. Kita buka PJK tingkatan 2. Alright, dah ada. So ini untuk susunan je lah. Okay. Okay, satu perkara yang penting, apabila kita dah share link ni, okay, link untuk budak jawab, budak jawab latihan ke ujian ke, kita perlu share sekali kita punya keycode. Okay, tekan klik Cikgu Azdat ni, contoh klik nama, pergi my account ni, keycode code ni kita copy, kita bagi kat budak. Sebab apabila budak dah habis jawab, sheet. Okay, bila dah biar finish, okay, dia akan keluar email my answer to my teacher. Okay, dia akan klik ni. Okay, dan ni code ini yang budak akan masukkan. Code tadi, code apa? C3. Code ni budak akan masuk kat sini. Okay, ni dia akan tulis nama lah, dia akan tulis nama benar dia lah, Leonardo Bang Zu. Okay, 3 open. Okay, PJK. Okay, so dia akan send. Alright. Okay, dia akan send mark. Kita pergi kepada my mailbox. Okay. Okay, kita pergi kepada my mailbox. Alright. Ini yang tadi. Okay, so yang markah merah ni kita boleh abaikan lah sebab dia puratakan jadi 10 markah. Walaupun cikgu buat 40 soalan, sistem ni dia
puratakan jadi per 10. Okay, so better kita pilih apa ni, markah sendirilah, tanda sendiri. Alright, contoh ini pegang letak ni yang digunakan, okay, betul 3 markah. Okay, ini dia jawab semua kan. Okay, so okay, kita lihat. Kita dah tulis right answer. Murid akan rasa sakit di bahagian tangan. Murid akan cedera ataupun tangan murid akan cedera. Tapi budak jawab murid akan cedera di bahagian tangan. Walaupun merah, jawapan yang murid bagi ini betul. So bolehlah diterima, boleh terima. Sebab tu cikgu, saya sarankan cikgu cek sendiri jawapan. Bukan cek, cek sendiri. Maksudnya tanda manual, jawapan bagi markah manual. Tak boleh ikut 100% lah ni. Okay, yang yang macam ni bolehlah ikut. Okay. Okay, ni betul semua. Okay, ini budak jawab betul. Okay, ini budak jawab betul. Alright. So bolehlah bagi markah. Okay, itu saja perkongsian daripada saya. Sekian. Terima kasih.